hari ini dinamakan sulam bedak untuk mencerahkan muka anda, memutihkan muka anda, menjadikan anda awet muda, bertahan dalam masa sebulan. Kalau yang suka menjaga muka-muka ni, elok-elok le buat macam ni, datang je ke Zena Baby Spa tak lama lagi nanti. Mana entah. Doa-doakan je. Okay, sayang-sayang. Ini buat sendiri je. Jadi sebelum tu, saya dah buat apa ni. Saya buat dah buang saya punya black hair, white hair. Buat diamond peel, berserum, essence. Dan sekarang dah buat sulam bedak. Lepas ni saya nak buat sulam pipi. Sebab dah nak maghrib kan. Jadi dah tak boleh lah nak buat. Itu ini anak pun nak pergi mengaji. Lepas tu saya ada meeting lagi kan. Tak sempat. Orang dah call. So, ini adalah untuk bagi mereka yang tak suka makeup macam saya, yang suka natural, look like macam, wow, you punya muka ni macam tak payah nak makeup lah. Gitulah ceritanya. Okay?